Dua lelaki yang bertindak sebagai transporter untuk menyeludup 5 tan daun ketum bernilai RM900,000 ke negara jiran gagal apabila mereka ditahan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM dalam serbuan di kedudukan 2.0 Batu Nautika Timur Muara Kuala Kedah awal pagi Selasa. Dalam serbuan jam 1.40 pagi itu, dua lelaki tempatan berusia 30-an itu pada mulanya cuba melarikan diri namun berjaya ditahan selepas dipintas bot perkasa 1226 milik APMM. Pengarah APMM Kedah dan Perlis Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zawawi Abdullah berkata, pihaknya menahan dua lelaki dan hasil pemeriksaan menemukan 200 bungkusan plastik hitam disyaki daun ketum di atas bot dengan berat anggaran 2 tan. Hasil siasatan lanjut terhadap dua suspek itu, pihaknya menemukan 300 lagi bungkusan plastik hitam disyaki daun ketum yang beratnya dianggarkan 3 tan di satu kawasan disyaki lokasi pemunggahan pada kedudukan 4.0 Batu Nautika Timur Muara Kuala Kedah. Katanya daun ketum itu dipercayai cuba diseludup keluar ke negara jiran melalui jalan laut berikutan permintaan tinggi di negara berkenaan. Muhammad Zawawi berkata dua suspek itu bersama 5 tan daun ketum itu dibawa ke JT Maritim Kuala Kedah untuk diserahkan kepada pegawai penyiasat untuk tindakan lanjut. Beliau berkata demikian pada sidang media di Marina Harbour, Kuala Kedah, di Alustar pada Rabu.